Assalamualaikum dan hai kepada semua. Selamat kembali ke channel saya. Video kali ini saya nak kongsikan kepada anda cara nak crop gambar di Adobe Illustrator. Okey, jom kita mulakan. Okey, sekarang ni saya nak bawa masuk satu gambar. Right? Okay, pilih satu gambar. Okay, kita tengok lama macam ni. Alright, so saya nak tunjukkan ada tiga cara kita nak crop gambar ataupun objek di Adobe Illustrator ni. Okay, saya tunjukkan cara yang pertama dulu. Cara yang pertama ni ialah dekat atas ni ada crop image ni. Klik di sini. Okey, dia akan jadi seperti ini. Okey, dia ada garis yang putus-putus ni. Okey, dekat bahagian tepi ni bila kita kenakan dekat ada macam garisan sikit ni, so dia ada tanda anak panah kiri dan kanan. So ini kita boleh adjust dia. Kita boleh crop gambar ni. Okay, katalah kita nak kecilkan sikit size dia. Right, bila dah dapat saiz yang kita nak ni, okay, kemudian kita klik apply sini ataupun kita just press je button enter dekat keyboard. Okay, press enter dekat keyboard ataupun klik di sini apply. Okay, itu cara yang pertama. Okay, cara yang kedua ialah kita menggunakan shape ataupun bentuk di tools ni. Contohnya kita nak gunakan, katalah saya nak gunakan bentuk ellipse ni, ellipse tool ni. Okay, katalah bentuk bulat. Okay, pastikan yang bentuk yang kita dah buat ni, yang kita nak ni berada di di depan. Okay, image ni di bawah dia. Kemudian select dua-dua ni. Sekejap, kita ambil bahagian, katalah ambil bahagian depan kereta ni macam ni. Alright, kemudian select kedua-duanya, klik kanan, make clipping mask. Okay, so image tu dia akan ikut bentuk objek ataupun shape yang kita dah buat tadi. Okay, okay, ini cara yang kedua. Right, saya okay, undo je. Okay, saya nak tunjukkan cara yang ketiga. Okay, cara yang ketiga ni detail sikit lah. Okay, kita masih juga menggunakan cara clipping mask, tapi kita gunakan pen tool ni untuk ikut bentuk, ikut bentuk kereta ni. Okay, katakanlah kita tak nak background ni. Right, katakanlah kita tak nak background ni, so kita nak ambil bentuk kereta ni sahaja. Okay, okay, zoom in sikit. Ikat tool ni, gunakan pen tool. Kemudian kita akan ikut bentuk kereta ni. Okay, saya akan cepatkan video ni supaya tak ambil masa yang terlalu lama. Okay, kita dah siap ikut bentuk kereta ni. Okay, sekarang bentuk ni yang kita dah buat tadi ni, klik bersama dengan gambar ni, kemudian klik kanan, make clipping mask. Right,
So kita dah dapat bentuk keretanya saja. So background kita dah tak ada. Okay. Kemudian kata kalau kita nak save as a PNG, okay, dekat file, export, okay, export as. Si ada PNG, okay. Katalah kereta. Okay. Screen medium, katalah kita ambil medium. Just click OK. Okay, sekarang kita dah ada file gambar kereta tanpa background dengan PNG file. Okay. So antara kelebihan ialah menggunakan clipping mask ni ialah kita boleh release mula. Katakanlah kita masih nak menggunakan gambar asal kereta tu. Okay, klik pada gambar kereta ni, kemudian klik kanan, release clipping mask. Right. So gambar yang tadi masih kita boleh guna lagi, dan juga bentuk shape kereta yang kita dah buat bentuk ikut bentuk kereta ni pun masih ada lagi. So kita boleh guna lagi. Okay. Okay, itu yang saya nak kongsikan. Ada beberapa cara yang saya kongsikan tadi, ada tiga. Yang pertama ialah kita gunakan sini, atas ni, crop image. So kita boleh crop image kereta tu, kecilkan saiz dia, tapi saiz gambar sajalah. Okay. Kemudian kita gunakan shape untuk dapat bentuk segi ke ataupun bulat ke. Okay, ikut bentuk shape ni. Okay, ataupun yang ketiga tadi saya kongsikan tadi ialah menggunakan bentuk yang kita buat dengan menggunakan pen tool. Okay. Okay, cara yang kedua yang ketiga tadi ialah menggunakan cara clipping mask untuk kita potong gambar ataupun objek di Adobe Illustrator. Ok, itu saja yang saya nak kongsi dalam video kali ini. Moga bermanfaat. Jika anda suka video ni, sila like dan share kepada kawan-kawan, dan jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang untuk mendapat notifikasi video-video yang akan datang. Saya Syahrizal Zulkifli. Assalamualaikum.